Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, so sekarang ni kita akan cuba buat penyelesaian untuk kuis tadi. Ada 20 soalan. So kita akan buat semuanya. Okay. Okay, ready eh? Question number one. Okay, 0.0169. Okay, kita nak tulis dalam bentuk standard form. Okay, nak tulis dalam bentuk standard form. Jadi, kita ada kat sini... 0.000 ada 6 0 eh 00169. Okey, so apa kita nak buat, kita jadikan dia dulu 1.69. okey, so kat sini kita dari sini kita gerakkanlah 1 2 3 4 5 6 7. So jawapan kita times 10 to the power of negative 7. Kenapa negative 7? Sebab dia bergerak ke kiri. So kat sini kita akan dapat in answer P times 10 power of Q. Okay, so bila P 10 power of Q, so P kita adalah 1.69. Okay, P sama dengan 1.69 and then oh, Q pula. Okay, Q equal to negative 7. So, jawapan kita apa? Jawapan kita ialah A. Okay, jawapan kita A. Okay, question number 2. So, okay, kita go through laju-laju eh. Question number 2. Okay, yang ini kita just press your calculator. You akan dapat 256560 divided by 2. You can get 28280. 28280. Buruknya tulisan. Masya Allah. Okey. Sekejap eh. Padam dulu. Tak cantik. Okey. 28280. So, jadikan juga jadi macam tadi general form. Kita akan dapat 2.8 something. Okey. 28280. Okey. So, kita akan dapat 2.8280. Times K berapa? So kat sini 1, 2, 3, 4. So 10 power of 4. So jawapan kita apa? A juga. Okay, question number 3. Okay, according to the statistic department of the current estimate that 1.3% to X million in 2007 can compared with 31,633.5 thousand in the sekejap eh, saya tutup dia lah dulu. Okay, banyak pula dia naik kan. Tak syok. Okay. Tazik, calculate the value of X in standard form correct to 4 significant figures. So, kat sini kita ada 1.3%. Okay, 1.3%. Maksudnya, kita akan buat 1.3% over 100. 1.3% per 100. Okey, so yang ini kenaikan dia. Jadi kalau ni daripada jumlah asal 100%, so kita akan tambah dengan 1.3%, so kita akan dapat 101.3. Okey, ini kenaikan dia. So kita akan buat 101.3 over 100 times okey, 31,633.5 thousand. Okay, 0.5 thousand kat sini. Okay, berada 0.5 thousand. So, kita akan buat yang ini jadikan dia ni lah. 101.3 over 100. Okay, bila 1,000 kita dah buat, kita akan buat 633.5 ni. Okay. Okay, yang ini akan jadi 1,000 kan. So, 1,000 dapat 1,000. So, gerakkan sini 1, 2, 3. Ni tak adalah. Okay, then you press your calculator. Nanti final answer you akan dapat jawapan dia berapa? Okay, jawapan dia B eh. Jawapan dia 3.24 times 10 power of 7. So, jawapan dia B. Okay. Okay, you just press calculator. So, saya prefer buat cara yang macam ni lah. Jadikan dia 1.3. Okay, 101.3. Okay, so untuk question number 4. Okay, which number is rounded off correctly to 3 significant figures? Okay, untuk yang ni, kita try 1-1. Okay, try 1-1. Kita akan dapat yang ni eh. Kita nak 3 significant figures. So, kalau sini 3 significant figures, dia akan dapat 2.03.
Dia nak 3 kan? 3 significance akan dapat 2.03. Kalau yang ni pula 2.03 juga. Okay, so kita tengok dekat 4 ni. Ni tengok dekat 3. Kalau 5 ke atas baru kita tambah. Okay, this one. Kita nak jadikan 3 significant figures. So, tengok dekat 7. So, kita dapat 1, 0, 5, 0, 0. So, jawapan dia C. Yang ini pula kalau kita buat, kita akan dapat 1, 0, 4, 0, 0. Kenapa? Sebab 4 tak lebih daripada 5. So, jawapan kita ialah C. Ya Allah, mudahnya. Okay, siapa yang salah ni memang rugi kan? Okay, next question. Okay. Question number 6. Okay, number 5. Number 5. Okay. Okay, untuk yang ini, kita kena tengok pada basic dia back semula. Kita ada number bases kan? Kita ada base 2, 5, 8. Okay, so bila kita nak convert pada base 10 ataupun bila base 10 nak convert balik pada base 2, 5, 8. Okay, yang ni kena tengok yang ni back semula. Tu B tu bukan bio eh. Base. Okay, base. Okay, so kita nak convert yang ini. Okay, kita tengok dulu soalan. Okay, a number in the base 8 X convert to the number in base 5. Okay, so kita ada number base 8 nak tukar pada base 5. Okay, so kat sini gambar dia macam ni lah. Kita ada satu number base 8 kita tukar kepada base 5, dia adalah 3, 1, 2, 4 base 5 kan. Okay, lepas tu kalau dia tukar pula kalau pada base 2, kita akan dapat 1, 1, 0, 0. Kenapa dia naik lagi eh? Tak best betul lah. Okay. Saya rasa macam nak tutup dulu eh. Cari juga sekejap ya. Okay, tak jumpa, tak apa. Okay, 1, 0, 0. Okay, 1 ada 5. 1, 2, 3, 4. Okay, 1, 2, 3, 4. Okay, ada 4, 0, 1, 4. Satu lagi. Allahabar. 1, 0. Okay, base 2. Okay, kat sini, kalau nak tukar base 2 pada base 8, kita buat kotak tu paling senang. Okay, ha, siapa yang terlupa nak tukar, nak change base, nak change base. Okay, base 8 kepada base 2 pada base 8. Ha, siapa yang terlupa ni boleh refresh balik otak kamu. Okay, nak tukar base 2 pada base 8. Okay, kita ada 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1. Okay, ada berapa 1? Ada 4 kan? Itu tak ada 4. Okay, lepas tu ada 0 base 2. Okay, so kat sini 0 base 2. Okay, 0 base 2. Okay, yang ni pecahkan pada 3. Okay, pecahkan pada 3, kita akan dapat. Pecahkan pada 3 eh kat sini. 1, 2. Okay, lepas tu letak 1, 2, 4. 1, 2, 4. 1, 2, 4. Okay. Okay, untuk 1, 2, 4 kat sini, kita tengok pula dia punya ni lah. Okay, dia punya. Dia punya apa? Dia punya nombor ni. Nombor dia kat sini. Okay, ni ni ada nombor. So, kita akan ambil 2. Ni ambil nombor. So, 4 campur 2, 6. Yang ni, 2 campur 1, 3. Yang ni tak ada. Yang ni tak ada, yang ni ada. 4 campur 2, 6. So, jawapan dia 636. Okay. Oh, sorry. Ni bukan ni. 636. Boleh? Jelas tak? Okay, nampak tak yang ni? Faham ke tak? Oh, tuition dia jadi macam ni kan? Oh, sorry lah ya. Okay, so kita susun balik semula lah. Kalau tak faham. 1, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 1. Okay, lepas tu ada 0. Okay, lepas tu pecah pada 3, 1. Haa, gitu. Oh, kenapalah saya ingat eh. Buku penuh tu sang teacher ni. Maklumlah lama tak mengajar kan. Haa, okay, jadi sengit-sengit dah.
Gitu, okey. Lepas tu tengok pada nilai yang ada. Okey, pada nilai yang ada, kita ambil yang tadi. Yang ni 4 dengan 2 yang ada. So, ambil 6. Okey. Yang ni yang ada belakang ni. 2 dengan 1, 3. Yang ni ambil yang ni. 4 campur 2, 6. 4 campur 2, 6. Okey, so jawapan awak 6, 3, 6. Jawapan dia C. Okey. Okey, next question. Number 6. Okay, given that the value of M, so yang ni tadi, kalau tu kita boleh gunakan ni je lah, calculator pun boleh. Tapi kalau malas nak calculator, kita boleh gunakan tangan. 10111 plus 1, okay, buat lagi belakang, 100, ni base tu, lepas tu 0101, okay, tambah eh. 1 plus 1, 1 plus 0, ok, senang je ni. Apa kacang goreng ni? Apa matematik ni senang sangat ni? Ok, 1 plus 1, 10. 10 plus 1, 1, 1. Ok, ini adalah base 2. Again, kita nak pada base 8. So, bila base 8 tadi, buatlah macam tadi, 1 to 4. Ok, 1 to 4. Ok, pada 1 to 4. Ok. 1, 2, 4. Okey, yang ni pecahkan dia. Eat. Okey, 1, 2, 4. 1, 2, 4. Okey, 1, 2. Okey, yang ada nilai kat sini 1 dengan 2. So, sini akan dapat 3. Di sini ada nilai 1. Okey, 2. Ini ada nilai, dua-dua ada nilai. 2 tambah 1, 3. So, jawapan kita 313 base 8. So, jawapan dia D. Okay. Okay, next question. Number 6. 8 mana? Number 7 dengan 8 ni. Number 7 dengan 8 tertinggal pula. Okay, takpelah. Kita terus number 9 eh. Number 9 dalam quiz tu ada tersilap sikit. Okay, kita tengok soalan number 10 terus. Okay, number 10 ni. Okay, number 10. Ahmad menunggang. Okay, dia naik. Okay, yang ni bearing. Okay, bearing daripada okay, ni rumah. Rumah. Okay, lepas dia pergi rumah ni, dia pergi ke bawah. Sebab dia pergi selatan kan. Okay, lepas tu dia pergi ke timur. Okay, timur maksudnya kena ingatlah sini north, south, east, west. So, dia pergi east kan. South dulu, lepas tu pergi east. So, sekarang ni Ali dah ada dekat sini. Okay, now. Dia bergerak berapa kilometer? 10 kilometer. Lepas tu, dia bergerak 8 kilometer. So, sekarang kita nak baca bearing daripada rumah. Okay, daripada rumah. Jadi, dia nak baca bearingnya kat sini. Okay, bila kita nak baca bearing, kita mesti ambil daripada rumah kan, kita nak ambil baca dari rumah. So, kita ambil daripada sini. So, ini bacaan theta yang kita nak cari. Okay, so kita akan gunakan yang dekat sini. So, gunakan tua lah. Okay, gunakan tangent theta. Tangent theta sama dengan 8/10. So, press your calculator, you akan dapat theta sama dengan, nampak kan calculator dapat apa? So, akhirnya kita akan dapat 39 kan. So 039, so jawapan kita akhirnya kita akan dapat nombor 10. Jawapan dia B. Macam mana boleh dapat B? Sebab yang ni tadi theta dapat 39 kan. So kat sini 39 degree. So nak cari theta tadi, ini theta kat sini. Ini bukan theta, maknanya theta yang kita cari ni 39. So theta yang satu lagi 180 minus 39, so kita dapat 141. So ini jawapan dia. Okay, 141 degree untuk soalan 10B. Okay, so kita stop kat sini dulu. Kejap lagi kita sambung lagi 10 soalan. Okay, boleh? Okay, bye.